Assalamualaikum, selamat petang dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada anda semua. Saya Amira, host anda pada hari ini. Dan seperti biasa, kami sedang bersiaran langsung dari mini studio iMedical TV untuk rancangan kegemaran anda semua, iaitu iMedical Show! Ramai audience kita pada hari ini. Okey, kepada anda yang sedang menonton di FB, jangan lupa untuk like, share dan komen. Kepada yang sedang menonton di TikTok, jangan lupa untuk hashtag FYP, hashtag iMedical Shop, kasih trending kita punya live. Dan yang sedang menonton di IG, jangan lupa untuk like dan share. Okey, so hari ini merupakan episod yang ke-28. Dah 28 episod dah kita bersiaran langsung. Kepada anda yang sudah menonton di FB from day one, terima kasih kerana telah menyokong kami sehingga ke hari ini. Dan boleh hashtag, boleh komen dekat ruangan komen hashtag road to 30 episode, 40 episode, 50 episode. Kita kasih panjang kita punya America Shop ni, rancangan kita ni. Okey, so seperti biasa saya tak keseorangan. Kalau anda masih ingat pada first episode yang saya host lah, saya jemput Sis Akmal, manager daripada cawangan kami daripada Gubang Kerian. Dan pada hari ini saya bawakan orang kanan dia pula. Okey, dia jemput Syah. Okey. Apa khabar Syah? Hai, Assalamualaikum. Okey, Syah boleh perkenalkan diri terlebih dahulu. Okey, nama saya Syahida, boleh panggil Syah. Saya daripada iMedical Gubang Kerian. Tu, ini kita bawakan orang kanan, Sis Akmal. Sis Akmal, kalau sedang menonton, hai hai hai. Okey. So, seperti yang Syah mention tadi, Syah from cawangan kita di Kubang Kerian, betul? Haa, betul. Okey. So, kalau untuk cawangan iMedical Pharmacy, kita ada 7 cawangan kesemua ni lah. So, yang pertama, Kubang Kerian. Syah from Kubang Kerian. Dan saya sendiri daripada cawangan Meditunjung lah. So, selain pada 2 cawangan ni, kita ada kat mana lagi, Syah? Kita ada Telipot, kita ada TC, iMedical Tunjung, Barat 12, Tok Bali pun ada. Kalau jauh sikit, kita ada dekat Puchong kan? Puchong. Yang jauh sikit dekat Puchong. Jadi kepada anda yang sedang menonton dari Selangor, boleh mengunjungi juga cawangan kami di Puchong Permai. Okey, so pada hari ini kita nak cerita pasal ni lah, range of product Brechet. So sebenarnya untuk produk ni pun kita dah pernah bawakan kepada anda semua. So kalau anda tak sempat tengok kan, tak sempat tengok yang live-live sebelum ni, anda boleh juga kunjungi YouTube channel kami, America TV. Boleh search sahaja apa tu episod untuk America Shop lah, bukan untuk episod barangan Brechet sahaja, tapi kalau untuk produk lain pun ada juga, betul tak Syah? Alright, okay. So tanpa membuang masa, kita start terus lah. Okay, boleh tak Syah cerita sikit apa yang ada kat depan kita ni? Okay, kita ada produk daripada iMedical Pharmacy lah. Kita ada Duomic, kita ada Brechet 2 Kids dan Nefical. Pertama, saya nak terangkan pasal ni lah, Brechet 2 Kids lah. Nama pun 4 Kids, jadi untuk kanak-kanak lah. Alright, so kalau anda boleh tengok, botol dia cantik je, warna pink kan. Ada gambar berries kat depan. Tapi yang menarik pandangan saya lah Syah, dekat depan ni ada mention probiotik dengan prebiotik. Betul. Boleh tak Syah share sikit apa maksud pro dengan pre? Okay, mula-mula saya nak terangkan ni lah daripada apa Brechet Rokit lah, dia ada probiotik, prebiotik, dan dia ada spirulina dan ada yogurt. Probiotik macam Cik Mira tanya tadi adalah probiotik organism lah, yang membantu bakteria baik dalam usus kita. Manakala prebiotik ni adalah makanan yang membantu organism bakteria baik dalam usus kita lah. Jadi dia akan bekerja optimum lah untuk bantu usus kita daripada kena sakit-sakit pada perut dan usus lah. Alright, so bermaksud pre dengan pro ni dia ada function dia masing-masing lah. So saya ulang balik lah, kalau kata untuk probiotik, dia adalah merupakan kumpulan bakteria bagus untuk usus kita. Betul. Tetapi kalau untuk pre adalah makanan untuk probiotik tersebut. Alright, okay, so tadi ada mention for kids. Untuk umur berapa tu Syah? Selalunya dia daripada 2 tahun yang ke atas lah. Kalau bawah daripada 2 tahun tu boleh juga ambil. Kalau dia boleh mengunyah. Rasa dia sangat sedap lah. Kat depan ni pun ada mention chewable yogurt. So as long as your kids boleh mengunyah, tak ada masalah, boleh ambil. Alright, kita lah. Lagi Syah, apa-apa yang menarik mengenai produk ni? Kalau nak tahu, dia ada juga spirulina. Dalam ni, spirulina ni dia ada fungsi dia tertentu. Contohnya, dia ada antioksidan dan dia ada anti keradangan. Kalau kita tahu, spirulina ni bantulah kalau kita perut kita kan mudah kena gastrik, usus kan. Jadi dia bantulah untuk kita elakkan daripada kena inflam pada perut kita. Alright, faham. So, kalau macam tadi kita mention, untuk produk ni adalah untuk kanak-kanak yang mengalami masalah penghadaman. Betul. Masalah perut. Jadi boleh tak Syah cerita sikit, kalau let's say kanak-kanak tu, macam mana kita nak tahu bahawasanya kanak-kanak ni ada masalah perut ni? Dia punya simptom ke?
karakteristik ke? Ha, pertama, budak-budak ni kalau kita tahu kan, dia kan perut memulas lah. Kadang ada rasa angin, rasa nak muntah, loya, kurang rasa makan, selera makan. Tu sebabnya perut kita bergesek lah ataupun orang panggil GERD. Acid reflux. Okay. So kalau dari segi appetite, kanak-kanak tersebut dia akan affect juga tak? Mesti dia akan kurang selera makan. Contohnya kalau kita kembung rasa nak muntah, kanak-kanak akan hilang selera makan lah. Bila hilang selera makan tu, inilah produk yang terbaik lah untuk bantu dia untuk naikkan selera makan kanak-kanak tersebut. Alright, so seperti yang Syah mention, benda ni bukan setakat untuk baiki balik sistem bahraman, tapi untuk bantu increase appetite pun betul. Appetite kanak-kanak tersebut pun boleh jugalah. Alright, kalau selain pada untuk masalah perut, apa lagi yang dia boleh bantu, Syah? Eczema boleh. Kalau ada masalah kemerah-merahan kulit ke, kita boleh bantulah dengan ada mikrobiotik tu. Masalah selain daripada tu, ada juga masalah-masalah lain. Contohnya selera makan tadi lah. Okay, so kalau ikutkan untuk produk Bracek for Kids ni, dia ada banyak benefit. Okay, dia boleh bantu, saya recap balik lah. Dia boleh bantu untuk prevent ataupun untuk baik pulih sistem penghadaman kita. Untuk masalah eczema lah, kalau kata masalah allergic ke, ataupun untuk increase balik kita punya ketahanan badan. And then kalau kata untuk appetite pun bagus jugalah. Okay, so boleh buka ke Syah? Saya nak tengok boleh. Juga rupa kat dalam dia macam mana. Boleh. Kita nak tunjuk dekat customer lah, dekat penonton luar sana, so that diorang pun tahulah rupa dia macam mana kan. Okay, so kepada anda yang sedang menonton di FB, jangan lupa untuk like, share dengan komen. Boleh share sahaja kita punya live hari ni kepada group family ke, group office ke, group jiran tetangga ke. Sebarkan kebaikan produk yang kami war-warkan kepada anda hari ni. Okay. Terima kasih Mira. Yes. Alright, dah keluarkan dah. Okay, saya ambil satu eh. So, boleh tengok dia punya bentuk pun menarik lah, bentuk love. So, basically kalau untuk vitamins ke, dia kalau untuk kanak-kanak, kita kena make sure bentuk dia menarik sikit lah. Supaya kanak-kanak tu dia rasa tak takut lah nak makan, betul tak? Bila tengok dia macam warna hijau sikit kan? Warna hijau. Hijau. Kenapa tu? Sebab dia ada spirulina dalam dia. So this one lah yang Syah mention tadi tu. Alright. Kalau kita tak tahu, spirulina ni sebenarnya dalam superfood. Dia bantulah macam saya cakap tadi, dalam anti peradangan, antioksidan lah. Bantu daripada budak daripada kena gesek atau kemur perut lah. Jadi kalau kita ambil benda ni, kita boleh tambahkan zat makanan ke dalam tambah selera makan. Kalau kita tahu probiotik pun bantu dalam usus badan kita kan. Bantu dalam usus badan kita mencernakan makanan, ambil ekstrakkan makanan tu untuk kita budak tu lebih sihat. Jadi baguslah kita untuk amalkan. Kalau budak 3 tahun tadi, macam kita cakap kan, dia boleh kunyah kan. Betul. Kalau kunyah tu dalam sehari tu boleh satu tablet ni, boleh kunyah. Dia rasa yogurt. Cuba Cik Mira rasa. Saya rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Rasa dia macam mana tu? Dia rasa je, sekejap eh, sekejap lah. Kan dia ada mesin kat depan ni, dia cuba yogurt. So of course saya rasa yogurt. On top of that, dia rasa masam, manis. So memang sedap lah. Saya tengok. Packaging tu pun lawa lah. Rasa pun sedap. Dalam dia kalau Cik Mira tahu, dia ada 60 tablet. Jadi kalau 3 tahun tu, boleh ambil 1 tablet ataupun 2 tablet lah dalam sehari. Jadi dalam satu botol ni, dia boleh tahan sebulan hingga 2 bulan. Berbaloi lah kalau beli. Kena dapatkan segera benda ni. So berapa harga dia Syah hari ni? Kalau yang ni, harga dia dapat promosi daripada RM49.90 terus jadi RM38 sahaja. Banyak tu guys, potong guys. Okay, so seperti yang saya mention tadi, harga asal dia kalau dekat farmasi pada hari biasa lah, harga dia RM49.90. Tapi kita bawakan khas kepada anda untuk hari ini saja, pada jam, satu jam ini sahaja, harga RM38. Jadi kepada anda yang sedang menonton di luar sana, boleh cepat-cepat WhatsApp admin kita di talian 016-605-5647 untuk dapatkan produk ini. Sebab yang ini memang ada banyak kebaikan untuk anak, kalau masalah perut ke, masalah eczema ke, even kalau kata kerap demam, kerap batuk, kerap sesama pun boleh juga bagi yang ini. Okay, so boleh terus WhatsApp admin laju-laju cakap saya nak barang ni. Okay, so let's say lah kalau kata anda nak minta post pun boleh. Tapi betul, kalau contoh nak minta pick up pun boleh pick up, betul tak Syah? Betul. Ambil dia cawangan-cawangan terdekat macam kita kata tadi. Kita ada 8 cawangan eh. 7 cawangan. 7 cawangan. Dapat on the way. 6 tu ada dekat Kelantan, 1 tu boleh ada dekat Selangor. Boleh ambil siapa yang ada dekat Selangor. Betul. Okay, so let's say lah kalau contoh
anda yang sedang menonton ni from KK Gebang Kerian, contohlah nak jumpa Syah kan, okay, boleh beritahu admin di talian 016-055-5647. Boleh beritahu admin, saya nak Gomik Kids ni, saya nak ambil dekat Gebang Kerian. So nanti Cik Syah kita ni akan pack barang anda dan boleh anda terus pergi pick up lah. Betul. Alright, okay. So selain daripada barang ni, apa lagi dekat farmasi kita, Syah? Kita ada suplemen, rehab, susu, vitamin, kadang-kadang wound care tu, rehab tu macam lah, suplemen, personal personal punya pun ada juga. Even kalau lashes lah, skincare ke makeup pun ada juga. Ada juga. Okay, menarik ni. Okay, so selain daripada tu juga, kita ada menyediakan servis untuk check kesihatan lah. Betul, Syah? Betul. Kesihatan tu ada package kan, betul tak? Dekat semua cawangan ada package tersebut. Kita ada cek gula, tekanan darah, cek kolesterol pun boleh. Kalau cek nak dapatkan, penonton nak dapatkan himat kaunseling pun boleh dapatkan kat semua cawangan. Okey, so boleh terus pergi ke farmasi kami lah. Ada pelbagai servis, pelbagai barang dengan harga yang menarik untuk anda semua. So boleh terus ke farmasi kami. Selain daripada tu, yang tu tisu pasal farmasi lah. Okay. Kalau untuk pengetahuan anda semua, kita juga ada cawangan Cafe Telio, betul tak? Betul. Cafe Telio. Syah cerita sikit. Cafe Telio kita, kalau kita ada tiga cawangan lah. Pertama dekat Teliput lah, kita ada cafe Maiden Tunjung dengan Pengkelan Cepa. Boleh dapatkan kalau ada produk yogurt daripada probiotik juga. Boleh ada smoothie, nak dapatkan waffle ke. Waffle je sedap. Okay. Boleh try. Okay, so kita recap baliklah. Kau ada penonton luar sana baru saja join kita punya live. Di FB jangan lupa untuk like, share dan komen. Di TikTok jangan lupa untuk #FYP, #MedicalShop. Kasih trending kita punya live. Dan yang sedang menonton di IG, jangan lupa untuk like dan share. Okay, so produk yang kita baru sahaja bincangkan adalah Breastshot for Kids. Okay, so boleh share ulang sekali lagi? Okay. Ini sebenarnya adalah produk keluaran farmasi kita, iaitu Farmasi iMedical, Syam Berhad. Dan dia adalah produk pertama yang pakar perubatan sendiri yang menggabungkan probiotik, prebiotik, spirulina dan yogurt. Tak ada kat mana-mana produk lain. Produk pertama lah. Jadi keistimewaannya, bila ada probiotik bakteria untuk usus ni, bila ada pre ni, makanan untuk bakteria tu bekerja dengan lebih optimum lah untuk kesihatan perut dan usus anak-anak dekat rumah. Jadi perlu dapatkan segera. Okey. So dia punya rasa pun saya dah rasa tadi, memang sedap. Dia dah cuba tablet, betul? Boleh kunyah. Jadi anak yang berumur 2 tahun ke atas boleh ambil, ataupun kalau kata dah ada gigi dah boleh kunyah, boleh bagi je dekat anak. Rasa dia memang sedap, rasa yogurt, masam manis, hint of berries lah kita kata kan. Tapi dia punya colour of tablet tu ada a bit greenish lah. Betul, pada spirulina. Betul, so kalau penonton luar sana, para ibu bapa yang ada beli produk ni, jangan terkejut lah pula warna hijau. Sebab warna hijau tu dia adalah tanda yang mengandungi spirulina. Betul. Which is our superfood lah. Yang ada banyak kebaikan seperti yang Syah dah mention tadi kan. Apa kebaikan dia, Syah? Tadilah anti keradangan, antioksidan, bagi kita perut kita kan nipis, ada lapisan tu kan. Kalau kita makan perut kita nipis, mudah mendapat gastrik. Jadi dia berfungsi untuk anti radang, anti insulin pada perut kita. Selain dari itu, saya ada baca spirulina ni, dia boleh detox badan. Jadi itu kelebihan lain dia. One of the benefits lah. Okay, so untuk hari ini saja kita bawakan kepada anda, harga asal dia adalah RM49.90. Tapi harga promo dia berapa, Syah, kita bagi? Tadi RM38, jadi off RM11 lebih lah. Sangat untung. Banyak tu kita potong ya. Jadi kepada anda, jangan lupa untuk WhatsApp admin di talian 016-605-5647 untuk dapatkan barang ni cepat-cepat. Sebab dia punya stock limited, tak banyak. So untuk boleh slot ni pun kita buka pada pukul 4 hingga 5 petang sahaja. Jadi kalau terlambat memang lepas lah. Alright. Okay. So tadi kita mention kalau kata nak dapatkan barang ni, kita kena WhatsApp admin. Betul. Tapi let's say lah kalau orang tu tak sempat nak WhatsApp ke, macam mana ke, mana nak dapat? Boleh pergi ke cawangan terdekat lah. Mana-mana dekat angkot tu. Macam kita sebut, kita ada 6 cawangan tadi. 6 cawangan kalau Kelantan, Gubang Kerian, isi Tunjung tadi lah. Boleh dapatkan segera. Alright. Okay. So kalau untuk yang ni, semua golongan kanak-kanak boleh ambil lah. Betul. Daripada 3 tahun dan ke atas. Boleh hisap atau kunyah. Rasa berries. Rasa sedap lah kan. Okay. So kalau kata let's say lah, anak tu dia tak ada pun ada masalah pengharaman ke apa, boleh juga ambil? Boleh, tak ada masalah. Untuk kebaikan usus lah, sebab ada bakteria baik untuk tambah.
Okey. So saya tambah sikitlah untuk pengetahuan semua. Actually kita punya badan ni bila lahir ni dah ada dah bakteria bagus ni. Tapi adalah lebih baik kalau kita suplementkan badan anak-anak kita dengan yang tambahan punya. Sebab dia bila over time dah bila dah meningkat usia persemua, bilangan tu akan makin berkurangan. So that's why bila anak tu makin besar dia akan mulalah ada masalah-masalah ni. Betul tak Syah? Betul. Saya tambah sikit lagi. Boleh. Bakteria baik juga mengundang bakteria jahat lah. Jadi kita nak bakteria baik lebih banyak daripada dalam usus kita. Untuk bekerja lebih optimal lah, kita nak anak-anak budak-budak sehat. Anakkan zat makanan. Bila budak makan, probiotik tu membantu uraikan makanan-makanan tu dan dia akan ekstrakkan, tindakan metabolisme di dalam usus kita lah untuk dapatkan ekstrak dan zat makanan dalam perut kita. Jadi alright, kena dapatkan segera. Alright, itu dia. Banyak lagi kita bincangkan pasal bracket for kids. Okay, so kita akan kembali ke segmen yang kedua dengan produk yang seterusnya iaitu bracket Duo Mix. Okay, so jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Kembali kita dalam rancangan I Medical Syah. Okey, so hari ni saya Amira host anda dan saya Syah. Okey, partner saya pada hari ni. Okey, tadi di segmen pertama kita dah bincangkan mengenai produk apa tadi Syah? Bracket Duo Kids. Okay. Yang ni adalah probiotik lah untuk kanak-kanak. Okay, so tadi adalah produk untuk kanak-kanak, tapi kalau untuk dewasa, untuk parents yang mana pula Syah? Yang parents khas yang ni Bracket Duo Mix lah. Bracket Duo Mix ni packaging barulah dia ni. Nama dia Bracket Duo Mix. Sama dengan kanak-kanak, cuma dalam bentuk berbeza. Oh, ni packaging baru? Haa, packaging baru. Oh, patutlah ada yang ni. So, yang ni? Ni packaging lama lah. Lagi cantik packaging ni lah. Dia lebih bright warna dia. I see. Okay, okay. So, macam yang Syah mention tadi, kalau untuk kanak-kanak, kita ada bracket for kids. Betul. So, yang ni adalah untuk dewasa. Betul. Jadi, adakah fungsi dia lebih kurang sama? Betul, lebih kurang sama. Cuma dalam bentuk berbeza lah. Kalau dewasa, mak ayah kan ambil yang ni lah. Okay, beza dari segi macam mana tu dia punya ni? Kalau kita tahu bracket Duo Kids ni sebelum siapa yang terlepas bandar tadi kan, baru nak join, ni probiotik, dia ada pro, pre, yogurt dan spirulina. Sama lah dengan ni. Dia ada probiotik, prebiotik, yogurt dan spirulina. Tapi sama jugalah, dia ada tambahan mixed berry lah. Kalau kita nampak dalam gambar-gambar ni, ada mixed berry, raspberry, strawberry. Kalau kita tahu semua raspberry, berry-berry ni semua bantu untuk oksiden lah. Kalau utama dia, pro dan pre ni untuk perut dan usus. Perut usus kalau misalnya siapa yang ada simptom-simptom ni kan, ada macam kembung perut ke, gastrik ke, GERD, perut memulas, sembelit, tu ada masalah. Kalau nak tahu semua tu, ada simptom tu perlu dapatkan segera lah. Okay, so secara ringkasnya produk ni pun sama jugalah untuk apa tu, membantu kita pulihkan kita punya sistem penghadaman. Betul tak Syah? Okey, so kepada anda yang sedang menonton di FB, jangan lupa untuk like, share dan komen. Penuhkan ruangan komen kami. Tak kisahlah kalau ada sebarang feedback, sebarang soalan ataupun saja nak bertemu siapa pun, boleh just penuhkan ruangan komen kami. Kami akan bacalah selepas ini. Dan kepada anda yang sedang menonton di TikTok, jangan lupa untuk hashtag FYP, hashtag iMedicalShop, kasih channel kita live. Dan selagi kita bersiaran langsung di mana Syah? Shopee dan IG lah. Boleh follow, like and share. Alright, okay. So kita sambung balik berkenaan dengan produk bracket ni. Okay, so kalau untuk masalah pengharaman untuk orang dewasa kan, okay, usually kalau kata ada masalah gastrik lah kan. Tapi kalau contohlah gastrik tu tak dibendung, ada tak any condition yang lagi teruk lah? Boleh jadi GERD. Oh, GERD. Nama panjang dia apa tu? GERD tu gastroendoreflux disease. Dia adalah simptom yang lebih teruk lah. Boleh jadi batuk kronik lah,
hilang selera makan, itu lebih teruk daripada gastrik biasa. So kalau kata contohlah orang tu ada masalah angin teruk, dia rasa macam sesak nafas apa semua tu, is it like a sign of GERD? Betul, ada sign of GERD tapi dalam keadaan lebih teruk lagi. I see. Jadi perlu rawat segera dengan ambilkan ni. Baik, orang kata lebih baik mencegah daripada merawat. Okey. So, nak tanya Syah sikit lah pengalaman bekerja di iMedical kan. Sepanjang bekerja tu ada tak terjumpa any patient or customer yang mengalami masalah GERD ni? Ada. Ada orang dia bagi tahu saya dia ada masalah gastrik yang teruk lah. Lepas tu dia ada kat apa mood swing, moodie. Jadi, sejak dia amalkan ni dan dia selalu repeat lah pembelian daripada kita. Dia kata sangat berkesan dalam masa yang singkat. Jadi anda penonton-penonton semua boleh try dan cubalah untuk masalah kalau anda salah satu simptom seperti kembung perut ke, angin, rasa macam tak ada selera makan, gastrik, perlu dapatkan. Kalau tak ada simptom tu pun boleh je amalkan. Okay, so sebab kalau ikutkan kita punya produk ni, dia mengandungi probiotik dengan prebiotik. So kalau kata untuk orang yang tak ada masalah pun boleh ambil. Tak perlu tunggu sakit dahululah sebab macam saya mention tadi, bila kita lahir, kita dah ada dah kumpulan bakteria bagus yang perlu, betul tak Syah? Betul. So bila kita makin meningkat usia, golongan ataupun kumpulan bakteria bagus ni makin berkurangan. That's why kita dapatkan daripada suplemen luar lah. Kadang kita perlu mendapatkan mencukupi lah untuk apa bakteria baik dalam usus. Biar orang bekerja untuk membunuh bakteria jahat tu lah. Bakteria jahat ni kita tambah lah dengan makanan suplemen ni. Betul. Sebab kalau kata tak silalah kita punya usus tu, dia antara bakteria baik dengan bakteria jahat ni dia tak balance, dia akan menyebabkan penambahan toksin dalam badan juga, betul, betul tak? Betul. Jadi itulah fungsi spirulina dalam gabungan hebat ni. Ya, betul. Spirulina tu dia untuk detox tadilah, detox apa toksin-toksin daripada badan kita. Jadi jadi benda tu jadi mood kita jadi baik, badan kita pun jadi cergas. Jadi kita perlu dapatkanlah amalkan setiap hari. Okey. So tadi Syah ada mention yang kalau contohlah kita ambil probiotik ni, dia boleh bantu juga untuk mood swing. Betul. So apa kaitan antara perut dengan otak? Sebab kalau kata kita cakap pasal mood ke any emotion ke, itu berkaitan dengan otak lah, mental. Betul. Kan? Betul. So apa connection antara perut dengan otak ni? Sebenarnya perut dengan otak ni dari connection. Okay. Kalau perut kita terlebih bakteria jahat sebab kekurangan bakteria baik, jadi dia akan sampai kat signal ke otak kita tu untuk memberi satu apa bad lah, rasa moody, anxiety. Anxiety ni teruk lah kalau kita panik ke, rasa ketakutan tak ada benda pun. Tapi rasa nervous ke kan. Lebih baik kita jaga perut kita untuk minda yang sihat. Alright. So basically apa yang kita makan adalah kita. We are what we eat lah. Jadi kalau pemakanan kita tu pemakanan yang sihat, otak kita pun akan cergas juga. Tapi kalau pemilihan makanan kita ni salah, so dia akan eventually ganggu jugalah kita punya mental health. Betul, betul tak? Betul. Okay. Okay, so basically kalau yang ini kita cakap tadi untuk perut, untuk apa tu mood, mental. Selain pada tu apa lagi yang kita boleh, ni lah benefit untuk dua mix ni? Dia samalah macam dua mix tadi, spirulina tadi tu lah. Dia kadang-kadang boleh detox ataupun ada fungsi dia lain lah. Kalau dalam spirulina dia boleh kurangkan kolesterol ataupun kurangkan apa kurangkan masalah daripada mendapat tekanan darah. Selain tu ada juga yogurt dalam ni. Yogurt pun sendiri mengandungi probiotik ya untuk bekerja dalam usus kita dengan lebih baik. Kalau blueberry ke apa semua tu pun bagus jugalah. Dia kadang memberi apa fungsi-fungsi lain untuk kulit kita seperti antioksidan. Semua tahu kan berries untuk antioksidan dalam kulit kita kan. Jadi memberi kesihatan yang baiklah keseluruhan secara menyeluruhnya, bukan saja perut. Betul. So kalau anda dapatkan Breast Dua Mix ni, dia bukan untuk perut saja tapi untuk kesihatan satu badan. Jadi memang berbaloilah untuk ambil. So kalau let's say lah satu kotak berapa kita jual? Satu kotak ni kalau kita tahu 130. Kalau beli dua untuk satu jam ni sahaja. Oh dua ni. Bagi ha. Dua ni 200 dan free shaker. Free lagi dengan aromaterapi ni lah. Aromaterapi ni mempunyai fungsi yang sangat-sangat bagus ya, kalau kita tahu. Okay, dapat dua free gift tu guys. So boleh dapatkan terus barangan kami dengan WhatsApp admin di talian 016 055 647. Bagi tahu admin
saya nak dapatkan barang yang dipromote hari ni. Let's say je, nanti kita boleh tahu lah. Okay, so kalau let's say lah, customer tu nak post, boleh ke Syah? Boleh, kalau boleh WhatsApp terus, nak post mana ke, alamat ke, nanti kita beritahu melalui WhatsApp lah. Tapi kalau contoh lah, dia tak nak post, nak pergi pick up, boleh ke? Boleh juga. Boleh dua-dua eh? Asalkan beli. Kita akan cari cara untuk hantar ke, post ke, atau ambil dekat outlet kita sendiri pun boleh juga. Okay. So kalau macam nak pick up dekat mana tu? Dekat 6 cawangan kita. 6 cawangan kita lah kat Kelantan dan ada satu di Selangor, Puchong Permai. Okay. So basically kalau anda yang di luar sana sedang menonton belum mengetahui lagi lah, untuk iMedical Pharmacy kita ada 7 cawangan kesemuanya. So yang pertama dekat Singlas Keliput, kita ada dekat Gobang Kerian, Maidin Tunjung, Pengang Sherpa. Lagi dekat mana Syah? Dekat Toh Bali, dekat Maidin Tunjung, Pengang Sherpa. Kerian Toh Bali. Puchong Permai satu lagi. Kepada anda yang sedang menonton di Selangor, kita pun cawangkan dekat Puchong pun ada juga. So boleh pakat-pakat gi lah lakor eh. Alright. Okay. So dekat farmasi kita ni bukan sahaja barang ni sahaja, kita ada pelbagai barangan dan juga servis. Betul tak Syah? Betul. Asal dia kita ada pemeriksaan kesihatan, ada juga jual-jual barang lain. Rehab, suplemen, kalau nak cari susu untuk dewasa, baby pun ada juga. Kosmetik, semua ada. Okay, so saya nak tanya Syah lah. Sebab Syah from KK kan, boleh tak cerita sikit apa keistimewaan cawangan KK? Time ni lah nak up outlet sendiri, go. Cawangan KK ada buat perkhidmatan lah untuk cek kesihatan macam saya cakap tadi lah. Cek kesihatan, selain daripada tu ada promosi-promosi tertentu lah untuk cawangan Kubang Kerian sahaja. Contohnya macam produk in-house sendiri, berita, bracket, vitamin C untuk kanak-kanak. Okey, so kalau anda yang tinggal di Kubang Kerian ataupun tak kisahlah tinggal di mana tapi nak melawat Kubang Kerian, bolehlah, boleh jumpa Syah sekali dengan dia punya manager sekali. Semua staff semua kat situ baik. Boleh dapat kawan-kawan lah. Betul. Okey, tapi kalau nak tinggal dekat cawangan kita yang lain pun boleh jugalah. Okey, selain pada farmasi, kita juga ada rangkaian Cafe Trio, betul tak Syah? Betul. Cafe Trio kita ada 3 cafe dekat Amerika Tunjung, dekat Teleport dengan salah satu dekat Pengelan Cepat. Okey, so kalau anda semua yang mana nak rasa minuman yogurt yang dia sama macam ni tapi lain sikit lah. So kalau nak rasa boleh singgah di Cafe Trio. Tapi let's say lah tak nak yogurt, nak waffle ke, nak ice cream ke, nak coffee ke pun ada juga. Alright, okay. So kita ulang balik lah. Untuk produk Bracket Domix ni, pada hari ni kita bawakan kepada anda satu kotak berharga RM130. Tapi kalau beli combo berapa Syah? RM200 sahaja. Hanya pada satu jam ni sahaja, boleh telefon atau WhatsApp lah. Kalau tak dapat datang ke outlet, kita boleh post juga. Okay. Kalau beli combo ada apa-apa gift tak Syah? Ada shaker, ada satu lagi aromaterapi napical ni lah. Untuk orang yang selalu nervous ke, anxiety ke, boleh sapu dekat bahagian tertentu. Itu menarik dia. Dia ada bau. Menarik? Boleh dapat secara lengkap lah. Dapat membaiki secara dalaman dan luaran. Okay. So, ini saja untuk Bracket Domix. Kita akan kembali ke segmen yang seterusnya. Kita akan buat demo sikit lah. Betul tak Syah? Betul. Okay. So, jangan ke mana. Kita jumpa selepas ini. Okay, hai semua, kembali kita dalam rancangan iMedical Show. Okay, so
tadi kita dah cakap panjang lebar kan Syah? Betul. Berkenaan dengan produk Bracek Islam kita bawakan kepada anda. So mungkin Syah boleh summarize sikit lah. Kau ada penonton di luar sana yang baru sahaja join punya live lah. So selingan sikit lah kepada anda yang sedang menonton di FB. Jangan lupa untuk like, share dan komen. Penuhkan ruangan komen kami dengan semua, tak kisahlah feedback ke, any comments, cadangan ke apa ke, tak kisahlah. Next week nak tengok topik lain ke, nak tengok barangan lain ke pun boleh juga bagi cadangan di ruangan komen kami. Kepada anda yang menonton di TikTok, Anissa boleh hashtag lah FYP atau hashtag iMedicalShop. Okay, so yang sedang menonton di IG, jangan lupa untuk like dan share. Okay Syah, so kita sambung balik. Okay, secara summarize lah, ni adalah produk untuk kanak-kanak dan dewasa untuk probiotik-prebiotik untuk usus dan perut. Bezanya ni dikunyah dan ni dibancuh dalam air lah. Satu sachet sekali, yang ni satu biji sekali, dua biji pun boleh. Jadi boleh tahan 2 bulan lah. Bezanya ni untuk mak ayah, ni untuk anak. Okay. So, dia. Kita dah bawakan kepada anda complete set lah ni. So, bukan saja untuk anak, untuk mak pun ada juga. Mak dengan ayah kan. So, boleh dapatkan barangan hari ni dengan harga yang kau lah terpotong kan Syah, betul tak? So kalau yang ni berapa? Daripada 49 jatuh kepada 38 sahaja. 49.90 sen jatuh 38. Jadi murah diskon kepada RM11 lebih. Sangat beza ya, RM11. Kalau yang ni RM130. Kalau beli 2 jadi RM200. Kalau 200 dalam percuma dengan shaker lagi. Nefical aromaterapi lagi. Dapat 2 dan percuma yang ni. Mana nak dapat kan? Dapat 2 free gift kan? Betul. Alright. Okay. Jadi so, tu dapatkan segera lah. Okay. So macam tadi kita dah buat testing lah untuk Bracek for kids. Dah tengok dah rupa dia macam mana, bentuk dia macam mana, color macam mana. So kalau untuk yang ni, nak tengok juga boleh tak Syah? Boleh. Dalam dia ada ni, ada 20 sachet dalam satu kotak. Dr. Sachet tu, satu sachet ni dalam 20 gram untuk 150 ml air sejuk. Kenapa air sejuk tu Cik Mila? Kenapa tu? Air sejuk sebab dia ada bakteria baik lah. Kalau pakai air panas, bakteria yang baik tu mati. Jadi tak dapat berfungsi di dalam usus kita. Jadi kita perlu bakteria yang baik banyak lah. Kita pakai air sejuk ataupun air biasa. So kena berhati-hati lah time buat bancuhan tu. Let's say lah kata salah masukkan air suam ke, air panas ke. Like kita minum sponti gosong lah kan. Kita kan boleh nak dapatkan dia punya benefit. Okay, so sekarang Syah tengah tunjuk, tengah demo cara nak buat lah. Okay, so kalau macam air ni berapa ml Syah? Dalam 150 ml lah ataupun satu gelas boleh juga. Satu gelas tu masukkan masukkan satu sachet tu. Satu sachet ni untuk 150 ml. Alright, so for one serving lah. Betul. Sangatlah boleh bawa travel eh. Satu sachet ni boleh boleh bawa dalam bag ke. Sebab size pun kecil saja, memang compact lah. Jadi kalau nak bawa ke let's say lah balik apa rumah parents ke, mak mertua ke kan. Pun boleh sumbat je dalam bag. Memang muat lah. Okay, so bila kita dah masukkan air 150 ml, dah masukkan space serbuk, kita dah shake je lah. Betul. Okay. So, anda boleh tengok dia punya colour tu. Alright, colour dia pun selera lah, warna pink. Sangat menarik eh. Okay, sebab so dekat kotak ni pun kita dah mention. Untuk minuman 2 mix ni, dia ada rasa mixed berries lah. So, from the colour itself memang nampak lah, memang indicate lah dia punya mixed berries tu. Kalau tengok dia warna purple-purple lah sebab dia ada campuran tadi. Mixed berry, blueberry, spirulina, strawberry. Gabungan tu lah jadikan warna dia dan dia rasa yogurt sikit lah. Okay. Okay, boleh kita try kan? Syah try lah. Sangat sedap. Dia ada rasa manis, masam, ada rasa yogurt. Sedap lah. Kalau ni kalau nak rasa lagi sedap, sebenarnya boleh buat smoothie juga. So let's say lah kalau contohlah penonton luar sana nak mix kita punya Bracek 2 mix ni dengan any jus buah ke pun boleh ke? Boleh, tak ada masalah. Lagi bagus lah sebab tambah lagi dengan berry-berry lain lah. Kalau dah ni campur dengan susu pun boleh lah, tapi letak sikit dalam kadar sikit je lah. Boleh rasa lebih yang sedap. So kita nak pastikan dia sihat kan? Alright, okay. So selain pada fruit smoothie pun actually untuk produk ni, kita dah pernah minta chef daripada hotel untuk buat demo kan Syah? So dia ada buat sebagai salad dressing, sebagai wrap dressing. Jadi kalau anda penonton luar sana nak tengok apa yang chef tu buat, dia punya resipi apa semua, boleh kunjungi YouTube channel kami, MDK TV, untuk tengok lah
dia punya demo masakan tu memang menarik lah. Dia olah balik lah dengan menggunakan produk-produk air medical ni. Okay, so nak kata betapa versatilenya produk air medical ni. Bukan setakat untuk shape bancuh macam ni je kita nak buat ataupun kita nak corporate dalam pemakanan kita yang lain pun boleh juga. Okay. Saya satu soalan Syah. Biasanya kalau kata apa smoothie drink ke apa semua ni, orang selalu fikir kalau smoothie drink ni dia boleh digunakan untuk weight loss ataupun slimming. Adakah boleh for brackets? Sebenarnya dia bukanlah untuk weight loss tapi lebih kepada menjaga kesihatan perut dan usus kita. Kesihatan mental kita secara general lah. Kalau untuk weight loss ni bakar lemak tu tu taklah untuk produk bracket dia ni. Okey, so kalau let's say lah penonton di luar sana ada concern lah pasal nak kurangkan berat badan ke, nak dapatkan apa tips pemakanan yang sihat ke, boleh kunjungi farmasi kami lah, boleh terus jumpa dengan kita punya nutritionist ke farmasis ke untuk dapatkan consultation. Consultation free sahaja. Betul. So boleh terus ke farmasi kami, tak ada masalah. Okey. So dapatkan segera sebabnya tak ada dekat produk-produk lain. Hanya produk ni saja yang ada probiotik, prebiotik, yogurt dan spirulina. Tak dapatkan produk lain dengan gabungan kesemua ni. Dengan rasa yang sedap pula dan sangat mudah dibawa lah. Jadi perlu dapatkan. Kiranya in one box. Dia punya manfaat tu banyak. Sama juga lah kanak-kanak kan. Betul. So untuk hari ni saja kita bawakan kepada anda pada jam 4 tadi. Sekarang nak menuju ke pukul 5 lah. Kita bawakan kepada anda produk Bracex untuk menyelesaikan ataupun untuk baik pulih masalah pengharaman, masalah alergi. Lagi? Masalah GERD, gastrik, kembung, tidak cerna makanan. Kalau nak tahu simptom tu, macam GERD apa semua, kalau rasa perut gas apa nipis dan mudah muntah loya, hilang selera makan, perlulah dapatkan segera lah. Okey, so berapa harga untuk hari ini, Syah? Kalau hari ini satu kotak kita bagi RM130, kalau dua, RM200. Potongan RM60 untuk dua kotak dan percuma macam-macam lah. Percuma shaker dan percuma aroma terapi nafikal yang mempunyai pelbagai fungsi lah untuk kita punya macam EO lah. Sapu kat badan kita, mempunyai fungsi kesihatan badan kita. Okay, so since Syah pun dah mention pasal bracket nafikal ni, boleh tak terangkan secara detail lagi lah? Boleh. Ni kau boleh tengok rupa kat dalam ke? Itulah, boleh. Ni bracket nafikal lah daripada farmasi kita juga, farmasi air medical. Dia memberi aroma terapi lah untuk kita dan bau lavender. Kalau kita tahu dalam dia ada banyak oil dalam ni. Contohnya coconut oil, peppermint, menthol. Yang ni yang memberi ketenangan lah kat kita. Kalau kita bau kan rasa macam min-min dan bau lavender memberi ketenangan. Boleh sapulah kalau ada masalah sakit apa perut ke, anxiety ke, ataupun ada rasa lenguh-lenguh, boleh sapu dekat bahagian-bahagian yang tertentu. Alright. Dah saya nak try boleh tak? Boleh. ni premium kan botol dia, dan dia ada roll dalam dia. Tunggu nak tengok kan? Okay. Boleh sapu. So, saya try buat dekat ni lah, dekat wrist lah. Alright. Kalau Cik Mira nak tahu, kalau contohnya lah, kalau orang tu kembung kan, ataupun ada masalah perut, boleh sapu direct dekat perut ataupun belakang badan. So maksudnya boleh apply dekat mana-mana tempat yang kita rasa sakit lah. Betul. Kalau rasa anxiety ke, sumbat hidung pun boleh kalau nak tahu. Sumbat hidung macam apa brand-brand lain boleh hidu akan melegakan lah kita punya daripada hidung tersumbat kan. Ataupun boleh sapu dekat belakang tengkuk, belakang dada. Macam sapu tapak tangan, bau sangat tenang. Bau dia bau macam peppermint atau menthol. Campuran lavender sekali. Alright, okay, so saya pun dah try apply dekat saya punya pergelangan tangan ni. Okay, so dia punya bau tu memang best lah kita kata. Betul. Sebab ada certain aromatherapy oil, dia punya bau tu sangat kuat. Betul. Too strong. Dia rasa menyengit lah kita kata kan. So yang kita yang dah sakit kepala ni, tiba bau lagi sakit kepala. Betul. So dia punya texture pun not too oily lah. Just nice. Sebab ada certain aromatherapy oil ni pun, dia punya texture tu sangat berminyak. Kita nak pakai pun rasa tak selesa. But this one memang sedap lah kita pakai. So boleh dapatkan lah. So kalau beli combo dapat free. Kalau let's say lah, kalau customer nak beli
Ini sahaja. Ha. Berapa harga dia, Syah? Harga asal dia RM39. Kita bagi satu jam berapa? RM29 sahaja. Off RM10 tu, guys. RM29 kan. Dengan pelbagai fungsi lah. Boleh sakit perut, sakit kepala, kembung. Boleh sapu. Kalau lengur-lengur pun boleh buat untuk urut lah. Kalau macam botol macam ni, 10ml. Boleh simpan untuk buat travel pun boleh. Kalau travel jauh, simpan je dalam ni sebagai satu alternatif kalau ada sakit-sakit apa-apa, emergency. Mudah kan? Letak dalam beg terus keluarkan sapu. Kan? Alright. So, untuk bracket navical ni pun actually mak saya sini pun pakai, Syah. Saya bagi feedback sikit lah. So macam mak saya ni, dia kerap ada masalah sedong. Nak tidur malam sejuk kan. So untuk melegakan rasa stuffy nose, rasa sesak nafas tu, dia pakai benda ni lah. Alhamdulillah menjadi. Jadi baguslah gabungan yang kita bagi ni. Bila beli combo, dapat percuma ni pula. Ni kesihatan untuk dalaman. Yang ni kesihatan untuk luaran lah. Boleh sapu luaran. Ni untuk dalaman kesihatan baik. Jadi menyeluruh lah tu kan. Betul. So memang tak dapat ke tempat lain lah. Macam untuk bracket, barangan bracket ni, kita ada for kids. Kita ada for orang dewasa lah. So kalau kata parents tu nak dapatkan untuk kanak-kanak, untuk kesihatan perut anak anda, untuk dia punya mood ataupun ada mengalami masalah skin allergies ke, boleh dapatkan. On top of that, ambil untuk diri sendiri. Semua boleh. Semua golongan umur lah boleh ambil. Betul. Dewasa dengan kanak-kanak. Alright, okay. So kita ulang balik lah. Untuk bracket for kids, harga asal dia RM49.90. Tapi kita bawakan kepada anda untuk satu jam ini sahaja, harga RM38. Okay, so kalau untuk yang ni, Syah? Yang ni harga satu kotak macam saya cakap tadi, RM130. Kalau beli dua, RM200. Dengan percuma lagi. Alright, okay. So, itu sahaja kot untuk produk pada hari ini. Okay, nanti kita akan sambung sebentar lagi untuk recap semualah. Kok ada yang baru menonton ke apa ke. So, kembali selepas ini. Kembali kita dalam rancangan Air Medical. Okay, so saya host anda pada hari ini, Amira, dan saya Syah. Alright, so ni kita dah masuk segmen terakhir lah, betul tak, Syah? Betul. Tadi kita dah, dah cerita panjang lebar lah. Kita start pada pukul 4. So ni dah segmen terakhir, dah nak menuju penghujung rancangan dah. Okay, so kepada anda yang menonton di FB, jangan lupa untuk like, share dan komen. Penuhkan ruangan komen kami dengan tak kisahlah feedback ke, any comments, any nak say hello ke pun boleh jugalah. Kepada anda yang menonton di TikTok, jangan lupa untuk hashtag FYP, hashtag iMedicalShop, kasi trending kita punya live. Dan yang sedang menonton di IG, hai, jangan lupa untuk like dan share. Okay, so boleh tak tengok komen dekat FB, dekat ada ke? Ada pertanyaan ke? Boleh bacakan, Syah? Hello, terbaik. Hello. Hello. Alright, thank you. Okay, kepada anda yang menonton since day one, terima kasih kerana telah menyokong kami lah. So, untuk pengetahuan semua, ini merupakan episod yang ke-28. Kita nak road to 30 dah ni. Betul tak, Syah? So, kalau kata nak tengok lagi road to 40 episode ke, 50 episode ke, pun boleh komen juga dekat ruang komen kami. Alright. Jadi, kalau kata kita, anda semualah nak tengok balik ulang tayang episod-episod yang sebelum ni, boleh tengok kat mana, Syah? Boleh tengok kat YouTube daripada episod 1 hingga episod 27 lah. Akan datang 28 lah.
Okay, so boleh tengok dekat ruangan YouTube channel kami lah. Bukan apa tu rancangan iMedical Shop sahaja. Kalau nak tengok video-video berkenaan dengan iMedical Farmasi pun boleh juga. Aktiviti-aktiviti farmasi ke apa benda-benda baru daripada farmasi ke promosi ke, boleh follow Facebook kita juga. Alright, okay. So macam hari ni kita bawakan kepada anda produk Bracex. Betul. Okay, so tadi Syah dah cerita dah Bracex for kids, for mum and dad. And then ada apa tu ointment pula kan. So mungkin Syah boleh recap balik lah kepada anda, kakak ada yang baru menonton live kami. Okay, saya ulang semula lah. Yang ni produk untuk kanak-kanak, yang ni produk untuk dewasa lah. Produk untuk apa tu? Dia ada probiotik, prebiotik yang bagus untuk usus dengan perut kita. Selain daripada tu ada juga hasil-hasil lain lah, seperti minda, otak, lepas tu ada eczema, rash yang untuk boleh merawat lah sekali. Jadi kalau kita tengok ni adalah untuk kanak-kanak, ni untuk dewasa. Bezanya apa tu? Apa beza dia? Rupa beza, kan lain tu. Beza ni kalau kanak-kanak daripada umur 2 tahun dah boleh amalkan dah. Dah boleh ambil, satu tablet dalam sehari lah. Rasa yogurt, rasa ada rasa spirulina, ada rasa berries. Macam-macam berries dalam ni. Ada mixed berry, raspberry, strawberry. Sedap sangat lah. Boleh kunyah ataupun hisap dalam sehari tu sebiji sekali saja. Kalau macam dalam botol kanak-kanak ni, kalau kita tahu dia ada 60 tablet. 60 tablet kalau sebiji sehari tu boleh tahan dalam sebulan atau 2 bulan lah. Boleh tahan lama. Jadi berbaloi sangatlah beli dengan harga ni, dengan berpatutan boleh dapat probiotik, prebiotik, spirulina dengan mixed berry. Gabungan yang sangat hebatlah. Pakar perubatan sendiri yang memberi gabungan formulasi ni. Tak dapatkan produk lain, hanya produk Bracex Duo Kids ni saja. Betul. Dengan rasa yang sangat sedap. Okey, betul. So untuk Bracex for Kids kita bawakan kepada anda, harga asal dia RM49.90. Tapi untuk harga promo, hanya promo hanya RM38 sahaja. Kan memang dah potong banyak tu. Tak dapat ke tempat lain. Betul, betul tak? Okey, so kalau untuk yang ni pula Syah? Kalau yang ni sama juga, dia ada probiotik, prebiotik, yogurt dengan spirulina, dengan mixed berry. Selain kalau kita tahu selain daripada usus perut, untuk apa lagi? Untuk antioksidan. Kalau apa berry-berry ni kan, antioksidan bunuh sel kulit mati, elakkan daripada kena kanser ke, kanser perut lah, kanser perut, gastrik. Jadi bahayalah, perlu dapatkan segera lah. Kalau yang ni dia ada probiotik untuk dewasa lah, yang ni khas untuk dewasa, yang ni untuk kanak-kanak. Okay. So yang macam Syah mention tadi, bila kita ambil Bracex for Bracex Duo Kids ni, dia boleh bantu untuk masalah pengharaman. Dan dia ada antioksidan tinggi kan, untuk prevent cancer dan sebagainya. Okay. So satu one fact lah kita kata, sebenarnya apa-apa penyakit yang berlaku dalam badan kita ni, dia punya starting point adalah proses peradangan. Betul. Okay. So untuk counter balik masalah peradangan ni, kita kena ambil antioksidan. So macam Syah mention tadi lah, spirulina ni merupakan antioksidan ataupun anti keradangan. Satu fungsi dia lain, boleh buang detox dalam badan. Jadi sangatlah bermanfaat untuk keseluruhan badan. So one box ni, satu box yang besar ni, dia mengandungi pelbagai benefit. Betul. Jadi kalau boleh anda yang menonton di FB ke FY apa, TikTok ke IG ke, boleh share juga dekat rakan-rakan lah. Sebab kalau boleh kita nak sebarkan kebaikan produk ni. Janganlah simpan kat kita je. Betul tak? Kita nak sebarkan kepada semua orang lah untuk mendapatkan kebaikan yang sama. Okay, so yang ni untuk apa tu, Bracex for Kids and Domics. Sekali ini pula Syah? Kalau yang ni, ni adalah aromaterapi lah yang kita bagi percuma. Kalau beli pun boleh. Bagi percuma ni kalau kita beli dua Bracex, dua mix ni lah. Dia dapat aromaterapi ni, boleh sapu bila kita ada masalah perut macam kembung ke, tidak cerna ke, boleh sapulah. Ataupun gastrik ataupun ada asid dalam badan, dalam perut. Satu lagi kalau ada masalah pening ke sakit kepala, boleh juga sapu. Okey, so walaupun rupa dia kecil, yang ni pun punya function sangat banyak. Okey, so anda boleh dapatkan kalau harga asal RM39, tapi untuk hari ni sahaja kita bagi RM29. Ataupun kalau nak dapat free, kenalah beli mi combo kan. Dapat elektrikal lagi. Betul, so dia memang dah jimat banyak dah. Kan, dengan harga yang kita potong kau-kau lah untuk anda semua. Jadi
Kepada anda yang berminat, boleh terus WhatsApp admin kami di talian 0166055647. Boleh bagi tahu admin, saya nak dapatkan barang yang Syah promote hari ni. Kan? Macam ni dah promote. Okay, so kalau apa tu anda berminat, boleh terus WhatsApp admin. Boleh cakap lah sama ada nak post ataupun pick up. Kalau nak pick up, pick up kat mana tu Syah? Pick up dekat cawangan-cawangan kita. Di medical Gunjung, Teliput. Kita ada kat Kubang Kerian, Tok Bali. Kalau kat Selangor tu, dekat Pucuk Pemai. Berat 12 pun ada. Berat 12 dengan Pengkalan Cepa. Pengkalan Cepa. Okay, so boleh beritahu admin. Cakap je nak pick up dekat mana. Let's say lah kalau anda tinggal di Pengkalan Cepa kan. Cakap dekat admin, admin saya nak tapi saya nak pick up dekat Pengkalan Cepa. Boleh ke? Boleh. So nanti staff kita akan tolong packkan untuk anda dan anda boleh dapatkan di cawangan kami. So kalau dah alang-alang pergi dekat Pengkalan Cepa tu, bolehlah singgah Cafe Telio sekali. Betul tak Syah? Betul. Ada Cafe Telio dah siapkan benda ni, dah siap dah. Dengan smoothie ada pelbagai makanan lain juga macam waffle ke atau lain-lain. Okey. So kalau dekat Cafe Telio tu, dia adalah rangkaian minuman yogurt. Kan? Dia lebih kurang macam ni, tapi bukan dia. So kalau nak tahu kelainan dia, anda kena singgah lah. Rasakan sendiri dia punya kelazatan minuman yogurt. Selain pada tu, kita ada juga waffle, ais krim. So rangkaian makanan yang sihat lah kita kata. Okay. So kalau cakap pasal farmasi tadi, apa yang ada dekat farmasi kita? Dekat farmasi iMedical. Betul. Kita ada rehab, barang-barang macam wheelchair ke, kalau nak cari wheelchair. Kerusi, tandas kerusi ke, rehab, suplemen, semua kategori suplemen lah, ada pelbagai produk, kosmetik, personal care, wound care, boleh cari susu ataupun pampers dewasa hingga baby pun ada juga. Okey, okey. So tadi, let's say lah ada customer ni, dia cari barang rehab contoh macam wheelchair je kan. Kalau kata dia tak nak beli, dia nak sewa je. Boleh ke Syah? Boleh. Kalau sewa nak macam mana, nak segi fokusi macam mana, semua boleh berbincang lah melalui WhatsApp ataupun WhatsApp ke kita punya outlet untuk bincang macam mana nak. Nanti kita akan carikan lah ataupun kita dapatkan untuk penonton kita. Kita akan dapatkan juga. Macam mana pun kita akan dapatkan juga. So boleh terus ke farmasi kami untuk mendapatkan servis yang terbaik daripada tim iMedical. Okay. So selain daripada tu, selain daripada barangan tu, kita juga ada menyediakan servis untuk check kesihatan, counseling kesihatan lah. Jadi kalau anda yang dah lama tak check tekanan darah ke, check gula ke, check kolesterol ke, even uric acid pun kita ada buat juga. Boleh terus ke farmasi kami lah untuk berjumpa dengan kita punya farmasis ataupun staff lah untuk mendapatkan servis dan juga nasihat kesihatan. Tak perlu temu janji, boleh walk in je. Lagi convenient lah. Kita kata tak perlu nak berapa panjang, datang farmasi je. Terus check, terus dapat result kan Syah kan? Betul. Menariknya ada package lagi. Boleh dapat harga lebih murah lagi. Dengan package ke semua ke, ada nak tiga buat sahaja pun boleh juga. Kalau nak masuk, nak sembang je pun boleh je kan? Kalau ada apa-apa soalan lah, let's say tak nak check tapi ada query berkenaan dengan ubat-ubatan ke, pengambilan suplemen ke, pemakanan ke, boleh terus ke farmasi kami. Jangan malu, jangan segan. Boleh teruslah datang. Alright. Kepada anda yang sedang menonton di FB, jangan lupa untuk like, share dan komen. Yang di TikTok, boleh share, like and subscribe. Boleh hashtag FYP and Medical Shop. Okay, kasih trending kita punya live. Dan yang sedang menonton di ID, jangan lupa untuk like dan share. Okay. So, Koko ada yang baru saja join kita punya live. Okey, hari ini kita bawakan kepada anda untuk tempoh 1 jam barangan bracex. Okey, so kita ada bracex for kids, bracex domics and also kita punya fragrance oil lah. So mungkin Syah boleh recap sekali lagi ke? Boleh juga. Kita recap lagi. Okay, ini adalah probiotic untuk kanak-kanak kan. Rasa dia sedap. Dia ada rasa yogurt dengan mixed berry, boleh punya dan boleh tahan sebulan hingga 2 bulan. Daripada umur 2 tahun hingga 12 tahun boleh kunyahlah untuk kesihatan usus kita. Usus dan perut lah. Kalau yang ni untuk dewasa, dia ada probiotic dan prebiotic lah, yogurt, spirulina dan mixed berry. Semua ni mempunyai fungsi-fungsi tertentu lah dalam badan kita. Dapat harga murah dalam kalau satu kotak RM130. Kalau beli dua, dapat RM200 dan dapat percuma lagi lah. Nefical dengan shaker. Jimat tu. RM200 dapat dua free gift. Mana nak rapat kan tempat lain. Okay. So kalau kata, let's say lah, ada yang
tertinggal lah, termiss lah kita punya promosi hari ni. Boleh dapatkan tak pada hari biasa? Boleh. Ha, boleh tanya juga. Kadang ada promosi juga dengan harga macam ni, boleh tanyalah. Ha, kalau macam hari ni satu jam, anda boleh direct terus WhatsApp ataupun terus mesej lah. Kita nak produk 2 mic ataupun bracket 2 kit ni dengan harga yang murah pada satu jam ni, terus direct mesej. Kita akan bincang lah. Nak hantar ke, nak post ke, atau nak direct kita simpankan di aula pun boleh juga. Kan? Ha. Just WhatsApp admin talian 016-605-5647. Kita lock. Anda boleh lock barang yang anda nak hari ni kan? Betul. So macam kita dah promote, ada vitamins, supplements for kids. Kita ada juga untuk parents. So memang dah complete untuk seisi keluarga lah kita kata. Okay, so itu sahajalah kot Syah untuk hari ni kan. Dah panjang lebar kan kita bercakap kan. Okay, thank you Syah kerana sudi menemani saya pada hari ni lah. Semoga berjumpa lagi lah kan. Okay, so itu sahaja guys. Jangan lupa untuk bersama lagi di rancangan yang sama di lain waktu. Bye bye.